Hai, assalamualaikum. Kita bertemu lagi di dalam rancangan Teroser. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami daripada Teroser ingin mengupas mengenai isu LGBT. Apa itu LGBT? Jadi mari sama-sama kita saksikan pandangan ahli-ahli Teroser. L ni untuk lesbian, perempuan dengan perempuan. G untuk gay, lelaki dengan lelaki. B pula untuk bisexual. Maksudnya lelaki dengan lelaki, lepas tu dengan perempuan pun mau juga. Yang last tu T. T tu transgender. Transgender ni lebih kepada tukar dari lelaki kepada perempuan lah. Okay. Tu pasal LGBT ni palinglah songsang. Ha. Bukan lagi apa. Aiwan pun dah macam tu. Aku cakap ni. LGBT ini ialah satu benda yang sangat hangat di Malaysia ini, menjadi isu keluar masuk berita. Dan apa yang saya tahu, zaman sekarang ni LGBT semakin berleluasa. LGBT, L ni lesbian, kalau G gay, kalau B pula bisexual, kalau T transgender. LGBT haram tu, saja cakap berdosa. Jadi cakap kata. Jadi katakan tidak kepada LGBT. Okey. Okey, aku tak suka apa LGBT. Kamu tahu kenapa? Sebab dia boleh merosakkan susur galur keturunan kita. Itu bertentangan daripada syariat Islam. Kamu tahu kan? Dan tidak baik. Jadi kita mesti banteraslah. Lagi satu, boleh merosakkan akidah Islam zaman kini. Kalau kita tidak mau Islam itu terpandang serong, mari sama-sama kita banteras. Aku paling pantang LGBT ini. Hah? LGBT ini merupakan golongan yang tidak diberi kasih sayang, tidak diberi perhatian, dan antara golongan-golongan yang selalu disisihkan. Jadi kalau anda ingin kasih sayang dan tidak ingin disisihkan, jumpalah abang. Wih, Patu Cinta Luna tu kan, yang ya guyang-guyang tu. Nyaman busko, kisayang dia lelaki. LGBT kah? Astagfirullah. LGBT? Lelaki gagah, bini tiga. Ada lagi. Lelaki gagah, bangun tahajud. Hambar je hambar. Kalau pasal LGBT ni, palinglah ku pantang. Kalau ku dapat, ku bunuh-bunuh. Hei, yang gay tu, dah cukup ke perempuan di dunia ni? Yang lesbian tu, dah cukup ke lelaki di dunia ni? Nina, aku masih lagi single. Asing bagi kita, khususnya di Malaysia ini. Jadi sekiranya kita terlihat ataupun serempak mereka di merata-rata tempat ataupun di mana-mana saja, seharusnya kita sebagai umat Islam amat berperanan penting untuk menegur mereka, membimbing mereka dengan cara yang berhemat. Karena Islam itu mudah, tetapi jangan dipermudah. Pas tengok tekanlah butang ni. Tekan subscribe kalau boleh, share lah.